Bawa pemulih kan? Nah, dia lah kat tipe ni. Jin. Ah, ini mati. Okay, ini. Tadi tu pun. Tadi tu. Tak kau tak speed jadi tu aku. Kena tu siapa satu. Buka ulu satu ah. Ulu pula. Woi, depan kitchen kita satu, dungeon satu. Depan kitchen satu. Top dia satu. Top dia ada kepala, top dia ada keluar kepala. Top dia ada keluar kepala. Tak nampak. Okay, dia. Gila tak kill sampai ni lama. Apa dia? Headshot. Double kill. Water. Ha? Allah, mana dia? Nampak. Makan apa? Allah, top satu ni, top satu. Backstep. Stone dah cross eh. Top kita. Mission accomplished. Kitchen orang keluar. Dekat kitchen, kitchen, kitchen dia, kitchen dia. Ulu satu ni, ulu satu kami. Pokok ulu eh. Wah, ulu satu kami. Ulu satu eh, ulu, ulu confirm. Kau kena kill eh. He shot. Oh, siap. Lagi ulu kot. A bomb has been planted.
Ui. Punya merah bukan main lama lagi lah. Siapa boleh kill dua orang sial punya merah tu. Weapon invisible. Oh. Mas pintu dah makan gua. Kalau bagi apa? 2. Mission accomplished. 2 point kau. 1 je. Point. Tu, game. Round. I take no
ni sayang. Kenapa? Ada apa-apa sayang? Adik tu pemain kaki saya, tak masuk pada kak. Babi mah, ini semua kena buat apa ni mah? Yang quantity new year apa semua ni? Box-box ni? Apa?